أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang memilih dan menjadikan kita hamba Allah subhanahu wa ta'ala sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini, demi untuk mencapai tujuan dan matlamat ciptaan manusia di atas muka bumi, mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah subhanahu wa ta'ala, melainkan untuk mengabdikan diri kepada aku, menyembah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mengenali lebih dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mengajak manusia untuk beribadah, mendekatkan dirinya kepada Allah, untuk diberi oleh Allah, untuk dianugerahi oleh Allah, untuk disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara apa yang menjadi sebab untuk Allah merahmati kepada seseorang adalah pertukaran waktu daripada siang kepada malam. Allah letakkan masa di waktu siang untuk seseorang mendekatkan diri kepada Allah supaya mendapatkan rahmat. Demikian juga di waktu malam. Perputaran minggu, bulan, tahun adalah bahagian daripada tanda kebesaran Allah untuk setiap mukallaf yang diberikan akal fikiran yang sehat untuk berfikir, bertafakkur. Peredaran waktu, bulan, tahun ini menjadi wasilah untuk seseorang itu yatarakka, semakin menaik darjat dan tingkat di dalam pengenalannya, ma'rifatnya dan dekatnya kepada Allah, karena itu adalah matlamat utama manusia dicipta oleh Allah. Hari ini Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan perputaran hari, siang, malam, bulan, membawa kita kepada bulan Ramadan al-Mubarak untuk kita mengambil peluang menaikkan taraf kedudukan kita di sisi Allah melalui bulan Ramadan al-Mubarak. Bulan yang dirindui oleh orang-orang yang beriman, bulan yang dinanti-nanti oleh orang beriman, bulan yang seseorang yang beriman akan gembira bila mana dikhabarkan akan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Sehingga dikatakan kalau orang itu tahu apa yang Allah anugerahkan kepada seseorang di bulan Ramadan, maka dia mahukan sepanjang tahun itu adalah umpama Ramadan. Saya dan penonton semua dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berada di bulan Ramadan ini, untuk bertafakkur, untuk menggunakan akal fikiran, untuk menaikkan darjat dan taraf kedudukan kita di sisi Allah melalui peluang ibadah yang diberikan oleh Allah di bulan Ramadan al-Mubarak, dan menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan murka Allah subhanahu wa ta'ala, dan menghindarkan diri pada hal-hal yang menyebabkan Allah marah kepada kita dengan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh seseorang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika menaiki mimbar, baginda mengucapkan amin sebanyak 3 kali. Kemudian Nabi bersabda, datang kepada aku Jibril ketika ditanya kenapa, apa sebab Nabi mengucapkan amin. Katanya, ya Muhammad, man adraka Ramadan falam yaghfir lahu ab'adahu Allah, qul amin. Faqultu amin. Wahai Muhammad, Rasulullah Muhammad, siapa orang yang mendapati bulan Ramadan lalu tidak diampunkan oleh Allah, maka dia jauh daripada rahmat Allah. Qul amin, katakan amin. Nabi pun mengatakan amin. Hadis ini memberikan kepada kita satu motivasi bagaimana kita meletakkan niat ketika memasuki bulan Ramadan al-Mubarak adalah demi untuk meraih pengampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala dan menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang boleh terhalang mendapatkan pengampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala, seperti syirik kepada Allah, derhaka kepada orang tua, asyahna, permusuhan antara orang beriman dengan orang beriman. Mulakan pintu pertama Ramadan al-Mubarak ini dengan kita
memperkokoh hubungan pengabdian kita kepada Allah dengan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala di dalam zahir dan juga di dalam batin kita, meneluskan matlamat dalam perjalanan ibadah ini semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hindari daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan murka Allah Subhanahu wa taala, seperti yang saya sebutkan tadi, derhaka kepada ibu bapa. Mulakan bulan Ramadan dengan lebih memesrakan lagi hubungan kita dengan orang tua kita. Dan yang ketiga, menghindarkan daripada perkara yang boleh menghalang seseorang mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala dengan menghentikan permusuhan sesama orang-orang beriman. Mulakan dengan persahabatan, dengan tolak ansur. Wa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Bila mana antara kamu dengan mereka ada sedikit permusuhan, maka seakan-akan waliyun hamim, yakni hubungan yang baik, berusaha seboleh mungkin untuk tidak menjadikan perbezaan adalah sebab kepada permusuhan sesama kita, karena kita semua adalah golongan orang-orang yang sama-sama mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan ini adalah merupakan tali yang menjalin persaudaraan antara sesama mereka yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niat yang berikutnya seseorang bila mana memasuki bulan Ramadan al-Mubarak adalah ingin meraih ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ridha adalah satu pemberian yang terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berikutnya, kita niat memasuki bulan Ramadan untuk memberikan semangat yang lebih beribadah di bulan Ramadan, lebih daripada kebiasaannya, karena itu adalah merupakan perbuatan baginda Rasulullah yang disifatkan bahwasanya baginda bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadah beliau di luar bulan Ramadan, dan bermujahadah pada 10 terakhir lebih daripada mujahadah beliau pada 20 hari pertama bulan Ramadan. Kita ingin mengambil iktibar daripada perbuatan Nabi sebagai tanda iman kita kepada Nabi, hormat kita kepada Nabi, cinta kita kepada Nabi, dan akuan kita mengikut kepada Nabi, meneladani juga perbuatan Nabi Muhammad SAW untuk kita bermujahadah lebih di bulan Ramadan, melebihi daripada ibadah dan mujahadah kita di luar bulan Ramadan.